Mariam Mazamir, she's an 11-year-old girl in Malaysia. She found a use for a common food waste. Kumpulan anak Malaysia ini adalah satu-satunya tim dari Asia Tenggara yang berjaya ke peringkat final sekaligus berjaya mengalahkan desain roket ciptaan Israel. Anda rakyat Malaysia pun hasilkan ciptaan terbang Zulkifli Harun. Halo, hai teman-teman, apa kabar kalian? Jumpa lagi di channel Misari. Semoga kalian yang menonton video ini tetap dalam keadaan baik-baik saja, tetap semangat dan selalu berpikiran positif, oke? Teman-teman, di video kali ini Sari mau menunaikan beberapa requestan yang di-tagkan video ini ke Sari ya. Nah, mereka suruh Sari reaksikan dan juga bahas ini ya. Seperti yang kita tahu, ramai orang-orang Malaysia yang berjaya di dalam negeri maupun di luar negeri. Tapi yang bagusnya lagi daripada orang-orang Malaysia ini, walaupun mereka itu berisi, maksudnya berjaya macam itu, tapi mereka tak mewar-warkan, sombong, tak langsung macam lupa diri, berbangga diri. Nah, itu yang Sari salutnya daripada orang-orang di Malaysia yang direaksikan beberapa anak muda Malaysia yang hebat itu, mereka tetap menjaga adabnya. Hari ini Sari akan reaksikan ya. Oke, seperti apa videonya? Tengok video ini sampai akhir ya. Oh, apa ini ya? Roket Malaysia akan terbang dan mendarat di bulan tidak lama lagi. Baru ini, desain roket pertama ciptaan warga Malaysia telah terpilih untuk terbang dan mendarat di bulan tidak lama lagi. Desain roket Malaysia itu direka oleh sekumpulan anak Malaysia yang menyahut cabaran dunia melalui misi Google Lunar X Prize yang memerlukan pendaratan roket ke bulan. Kumpulan anak Malaysia ini adalah satu-satunya tim dari Asia Tenggara yang berjaya ke peringkat final bersama kumpulan dari Israel. Dengan terpilihnya desain roket ciptaan Malaysia itu sekaligus berjaya mengalahkan desain roket ciptaan Israel. Sebelum ini, seorang angkasawan Malaysia, Sheikh Muzaffar Syukur, berjaya mendarat di stesen angkasa ISS pada tahun 2007 dengan menaiki roket Soyuz TMA-2 bersama beberapa angkasawan dari Rusia. Tetapi pada kali ini, buat pertama kali roket Malaysia pula akan terbang dan mendarat di angkasa. Roket Malaysia itu dinamakan Dedicated Nano Launch Vehicle (DNLV) yang akan siap dikomersialkan oleh NASA pada tahun 2023. Tahun ini ya. Roket DNLV Malaysia itu juga kini telah berada dalam list Northrop Grumman dan Orbital ATK, iaitu kontraktor dan perusahaan aeroangkasa terkenal di United Kingdom untuk dikomersialkan. Malah laporan NASA Small Spacecraft Technology State of the Art sejak 2015 juga telah merekod dan menyiarkan desain roket DNLV Malaysia itu yang merupakan satu-satunya rekaan dari Asia Tenggara yang terpilih dikomersialkan untuk terbang di angkasa. Desain roket DNLV itu juga telah difailkan sebagai paten US dan ujian test bagi penerbangan orbital yang pertama DNLV dijangka dilakukan pada 2 tahun mendatang. Tania ya, salah satu anak Malaysia yang hebat ya. Tadi katanya perwakilan daripada Asia Tenggara ya, satu-satunya dari Malaysia. Oke, teman-teman, kita lanjut lagi. Inilah dua anak Malaysia yang sangat membanggakan negara. Mereka mencipta nama dengan penuh penghormatan, berada di puncak kejayaan dengan penuh merendah diri. Mereka tak perlu beraksi jijik di depan kamera semata-mata untuk meraih populariti, apatah lagi dengan memperbodohkan diri demi mendapatkan wang ringgit. Sebaliknya, mereka menonjolkan kelebihan dan perkhidmatan mereka kepada netizen. Bahkan siap ajar cara nak berniaga dengan betul, cara nak menyunting video dengan betul. Ternyata mereka ini adalah aset negara kita, contoh teladan bangsa. Kita doakan supaya mereka terus maju ke hadapan. Mariam Mazamir, she's an 11-year-old girl in Malaysia. She found a use for a common food waste, seafood shells, and she makes those shells into a new, sustainable, healthy livestock feed. She's 11 years old. Masih muda ya? Yeah, in Malaysia.
11 tahun ya. Good job girl. Nah, membanggakan bukan hanya Malaysia, ibu bapak ya. Wow, mantap. Banyak lagi ya anak-anak muda Malaysia yang berjaya mengharumkan nama Malaysia. Dan itu hari pernah riasan kan. Nah, Datuk Miselio juga kan tentang adab pelajar Malaysia. Nah, itu juga sangat dikagumi orang Arab karena adabnya. Nah, itu yang paling penting ya. Dah diajar daripada kecil lagi. Disebabkan Sari ada baca-baca beberapa komentar kalian. Yang paling ditekankan itu adalah adab, budi bicara, ya, kesopan santun dan juga disiplin. Kan, ini adalah 5 ciptaan rakyat Malaysia yang hebat. Nah, kira-kira apakah itu ya teman-teman? Jom. Assalamualaikum, selamat datang ke saluran ajar pendidikan di luar buku teks. Kalau orang tanya kita, hang rasa apa ciptaan manusia yang paling hebat? Apa ya? Roket? Kita akan jawab internet atau kereta atau mungkin kapal terbang. Tapi ya? tahukah anda rakyat Malaysia pun hasilkan ciptaan-ciptaan hebat yang membanggakan kita. Jadi dalam video ni jom kita tengok 5 daripadanya. Baju terbang Zulkifli Harun. Nama Zulkifli Harun dalam senarai macam ni memang macam main tipu. Sebelum Google dan YouTube mendominasi hidup seharian kita, Zulkifli Harun dah pun berfikiran jauh merentasi zaman. Bahkan beliau dulu terkenal dengan julukan MacGyver Malaysia melalui ciptaan-ciptaan unik beliau. Seawal tahun 1985, kejeniusan beliau mula bersinar apabila beliau mencipta kereta automatik pertama Malaysia. Sejak dari itu, beliau hasilkan 1000 mesin untuk rakyat tempatan antarabangsa seperti mesin karipap, kerusi roda pintar, airport, robot mi goreng, mesin roti jala, beca hybrid, banyaklah. Tapi ciptaan beliau yang paling mengagumkan mungkin adalah baju terbang beliau yang merupakan ciptaan jetpack ketiga di dunia dan juga yang pertama dalam negara Malaysia. Baju terbang itu bagaimanapun hadapi kekangan dari segi kos, peluang dan nilai komersial, tapi kita berdoa supaya inovasi tersebut mencapai kenyataan. Penapis air solar untuk kawasan pedalaman. Air yang bersih adalah kehendak hidup. Itulah sebab kita tak kisah habiskan duit beli penapis air yang berkualiti. Tapi kemudahan ini tak dimiliki oleh penduduk pedalaman. Mereka kena jalan jauh untuk dapatkan air, sedangkan sendiri tak bersih, lantas mendatangkan penyakit yang pelbagai. Inilah masalah yang dilihat oleh Ganesh Moran apabila beliau berjumpa dengan anak kecil bernama Mira yang menderita cirit-birit 6 kali seminggu kerana air yang tercemar. Jadi Ganesh pun ambil keputusan untuk cipta prototip penapis air solar di universiti yang dapat menapis bakteria dan bahan cemaran dengan hanya menggunakan tenaga solar. Namun ciptaannya tak sempat digunakan oleh Mira kerana dia meninggal dunia sebelum prototip itu sempat disiapkan. Ganesh Moran kemudian mendedikasikan hidupnya untuk memasang penapis air solarnya di seluruh Malaysia, termasuklah di perkampungan orang asli. Tulang. Tadi yang menarik sangat yang pertama itu ya. Wah, baju terbang. Kira-kira best sangat ya kalau kita boleh beli itu ya. Jadi kita boleh terbang ya, apalagi boleh terbang tinggi ya. Tapi jangan jatuh lah ya kan. Wah, macam burung kita ya. Kalau mau terbang Sari mau kemana ya kira-kira? Oke teman-teman, kita lanjut lagi lah ya. Asli. Tulang sintetik dari kulit kerang. Di Malaysia banyak jadi kemalangan yang melibatkan patah tulang. Dan bila jadi insiden ini, na'udzubillah, pesakit terpaksa bercuti lama untuk pulih. Pemasangan tulang sintetik dari kulit kerang ini hasil inovasi Profesor Muhammad Zuki Abu Bakar dapat memendekkan masa pemulihan, mempercepat percantuman tulang serta mengurangkan kesakitan. Malah disebabkan produk ini dibuat dari lebihan hasil laut, kosnya lebih rendah. Dan ciptaan ini ternyata lebih baik daripada tulang tiruan lain di pasaran sebab ia diperbuat daripada bahan semula jadi dan tidak mengandungi bahan toksik. Ciptaan ini adalah hasil kajian selama 10 tahun lebih dan ia sedang diuji pada binatang dan sedang menunggu kelulusan KKM untuk diuji pada manusia. Pen drive. Modem ke? Siapa sangka alatan yang jadi penyelamat hidup manusia di kolej ini rupa-rupanya ciptaan orang Malaysia. Penciptanya Puah Ken Seng adalah anak kelahiran Selangor. Beliau dipanggil bapa pendrive atas ciptaan single chip USB beliau. Menariknya, terdapat ura-ura yang mengatakan bahawa Puah Ken Seng tidak diterima masuk ke universiti tempatan dan cadangan membangunkan pendrive juga tak diluluskan dan tak mendapat dana di Malaysia. Itulah sebabnya beliau berhijrah pula ke Taiwan. Sayanglah ya kalau betul ura-ura ni, sepatutnya pendrive dah dikenali sebagai teknologi dari Malaysia dan bukannya
teknologi dari Taiwan. Oh, Lampu okey. jalan perangkap nyamuk Aedes. Nyamuk Aedes memang kurang ajar. Serangga kecil pembawa denggi ini dah membunuh ribuan rakyat Malaysia. Maka banyaklah tindakan mencegah nyamuk ini macam fogging, gotong royong dan semua ni agak leceh. Namun strategi peperangan manusia melawan nyamuk Aedes bakal berevolusi dengan ciptaan lampu jalan memerangkap nyamuk Aedes yang dihasilkan oleh penyelidik dari Universiti Malaya. Cara dia berfungsi, perangkap ini akan mengeluarkan gas karbon dioksida yang disukai oleh nyamuk. Kemudian akan diperangkap dengan menggunakan kuasa angin. Jadi sambil lampu itu menerangkan jalan, ia juga menghapuskan nyamuk Aedes yang kurang ajar. Jadi itulah dia 5 ciptaan rakyat Malaysia yang hebat. Ada lagi tak yang saya terlepas tulis dalam bahagian Teman-teman, itu tadi 5 ya rekaan daripada rakyat Malaysia. Nah, bagus ya teman-teman. Sebenarnya ada banyak lagi ya. Sehari ada tengok beberapa juga dekat TikTok. Ya, ternyata ramai ya pencipta-pencipta itu daripada Malaysia. Nah, tapi ada satu lagi ya info yang Sari mau kasih tahu. Kalian juga ataupun kalian punya anak ya pada penemuan-penemuan atau pencipta rekaan daripada orang-orang yang bandel, macam yang tak suka sekolah, kecil ada banyak macam problem hidup. Nah, yang orang-orang macam itu banyak juga yang sukses ya teman-teman. Jangan kira hanya orang-orang pintar, orang-orang yang nombor 1 saja yang boleh berjaya. Nah, itu hari saya ada baca profil daripada Elon Musk. Itu adalah CEO daripada Tesla ya, kereta elektrik. Nah, dulunya kalau kalian baca biografi hidup dia ya teman-teman, kecil dia itu sangat sengsara, dirawat oleh ibunya saja. Tapi kalian lihat dia boleh berjaya kan. Nah, ada lagi pembuat lampu Thomas Alva Edison macam itu, dia juga salah satu siswa yang paling belakang. Kalian boleh nikmati hasilnya sekarang. Bola lampu ini dia yang temukan. Buat kalian, jikalau kalian punya saudara, adik ataupun anak yang macam lambat pertumbuhannya, yang degil, jangan salah ya teman-teman, mereka juga boleh sukses nanti waktu besarnya ya. Nah, itu ya teman-teman, jangan anggap sepele mereka anak-anak hebat juga. Nah, juga untuk umur lagi ya, bukan penentu ya. Jika sampai 30 tahun kita sudah stop kesuksesan kita. Kalian tahu bapak KFC yang dekat KFC, angkel-angkel itu, kakek-kakek itu. Nah, dia juga di usia umur dia yang sudah renta, sudah tua, dia baru sukses menjalankan KFC itu. Dan banyak sekali cabangnya di dunia, bahkan di Malaysia ini pun sudah ratusan kan. So macam itu ya teman-teman, jangan putus asa di dalam kehidupan kita ini. Walaupun kita ini sekarang juga tua muda, itu juga tidak penentu. Oke, semoga kita semuanya terus berusaha mencapai cita-cita kita. Oke, segitu aja video kali ini. Tetap semangat untuk kalian juga di sana ya. Thank you again for watching. See you on my next video. Misari, bye.